Halo, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar semua? Hai guys Robish Rahli, Sadri Wa Amri Wa Ahlal Uqdatan Bin Lisani Yafqaw Qawli Allah Ma'alimni Ma Jahiltu Wa Zakirni Ma Nasitu Terima kasih kepada anda semua kerana join The Amin Idris Show pada malam ni Guys, Brahmin ada share link uh, live YouTube pada malam ni Dekat ruangan uh, chat box Right, dekat ruangan komen So, korang boleh copy je Uh, link tersebut anda boleh forward ke grup-grup WhatsApp especially bila anda ada ahli-ahli keluarga ke member-member yang jenis anti-vaksin yang jenis nak buat kempen katanya bahawa dengan vaksin ni maka berlakulah diskriminasi kan menzalimi orang-orang tak vaksin bagai kan so boleh forward link tersebut dekat grup WhatsApp masing-masing boleh forward link tersebut di uh, grup Telegram ke apa uh, supaya ramai yang akan dapat jawapan kepada persoalan-persoalan yang Brahmin akan bangkitkan iaitu dalam kita menuju endemic kan khususnya ada juga yang masih lagi pening apa apa dia endemic pandemic lagi epidemic lagi kan insyaallah kita akan bersama malam ni tapi sebelum tu Bramin just nak bertanya khabar pada anda semua clear tak suara Bramin by the way suara serak sikit maklumlah sejak dapat pulih dari covid Hampir hari-hari ada talk. Maklumlah bila online ni, dia tak kira dah tak kena travel, tak kena drive jauh, maka penganjur dia main <laughs> suka hati je jemput. Jadi nak tolak pun susah. Uh, jadi, Brahmin bila dah hari-hari ni, bila dah sebulan, akhirnya suara kecundang juga. Dah serak hari ni. <laughs> okay. So, guys, uh, tolong... Oh, thank you, Azri. Azri kata suara bramin jelas sangat. Okay, thank you, Azri. So... Boleh tak korang tolong bagi tahu korang dari mana and then komen clear ke tak suara kami. Contohnya kalau korang dari Ampang, uh, tolong komen. Right, Ampang clear. Contohnya kalau, kalau korang dari Kelantan. kalau ada orang Kelate sini tak kira <laughs> lah. Cabe tiga tok mek ngoh ko. Lubuk Jung ko sebenarnya merebar ke. Kapong Pek ko, gapo mana-mana, repek ko mana-mana celah lah. PCB ko, mana-manalah eh? kan. Ah uh, anda boleh komen anda dok mana lepas tu kalau suara beramin clear, muka beramin jelah, ah boleh type clear. Okey. Apa ke takut kecek punya kecek ketchup rupanya tak dengar suara. <laughs> Alamak, tercakap kelantam. Okey. Ah, Faradila kata clear. Thank you very much Faradila. Okey. Bagi yang tertanya-tanya malam ni kita nak sembang pasal apa? Malam ni insya-Allah kita akan sembang tentang endemik. Apa itu endemik? Apa kita kena tahu tentang endemik? Sebab ada juga profesor dari UM yang mengatakan Uh, kita tergesa-gesa masih terlalu awal untuk kita masuk ke fasa endemik memandangkan kes masih lagi tinggi mencanak-canak. Ah uh, so kita insya-Allah bersama dengan pakar epidemiologi dan juga statistik uh, daripada dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia Kuantan bukan kaleng-kaleng orangnya, beramil bawa orang yang mempunyai kepakaran dalam bidang dia insya-Allah. Okey dan uh, ada juga yang bincang kan contohnya bila bercakap pasal uh, endemic ni mereka mengambil contoh seperti malaria, denggi, tb kan setakat seingat beramilah malaria uh, bermula sekitar diketahui ditemui discovered sekitar tahun 1880 di Algeria. Kalau tb ataupun tuberculosis discovered dalam sekitar 1882 di Timur Afrika. Manakala denggi ditemui dalam sekitar 1779 1780 di Asia, di Afrika, di Utara Amerika. So, ini adalah antara penyakit-penyakit uh, yang telah diisytihar endemik di mana kita tak dapat nak uh, mengatasi penyakit ini, kita terpaksa hidup dengan mereka. Dan ada fakta menarik tentang TB di mana ramai juga ha, penduduk di dunia ni kan di Malaysia termasuk pesakit-pesakit TB. Ha, uh, berapa banyak insyaAllah kita akan bersama dengan tetamu kita. Okay. Uh, so guys, tolong komen anda dari mana clear ke tak clear. Okay. <laughs> so, uh, alright. Kalau korang dah ready, okay, boleh tak tolong komen dekat ruangan chat. You all dah ready untuk bersama dengan tetamu kita. Okay. Kalau dah ready, komen ready. Cukup 10 komen ready. <laughs> ramai, ramai akan jemput tetamu kita. Alright. Sekali lagi, sorry suara serak hari ni. Terang sikit, guys. <laughs> okay. Uh, dan uh, kepada mereka yang berada di mana-mana sahaja, terima kasih kerana buka Facebook pada malam ni untuk join live The Amin Idris Show. Okay. Dan uh, Bramin sengaja letak dekat ruangan komen ada link YouTube untuk kita sama-sama tengok live. Okay. <laughs> Takut juga kan. Kadang-kadang korang nak share, kan? Tapi tak tak jumpa link. Okay. Kita ada dari Seremban, kita ada dari Taiping. Okay, Muhammad Hafiz Taiping clear. Kan Bobby Joe clear. Oi, ramai juga malam ni ya. Eh? Alright. Uh, ini Taiping ya. Eh? Wow. Okay. Kita ada dari Seremban. Masya Allah. Cun Thank you Bobby Joe. Alright. Atira kata dah ready. Okay, Faradila kata dah ready. Kita ada, oh Prof, Pro kita berada di belakang pentas kita ada penonton dari Singapura alhamdulillah terima kasih Oh kita ada adik wakaf baru Kelate clear molek tak kita ada Izri Abdullah oh ini sahabat saya kan tuan Izri sihat ke orang Johor kita ada Zaharuddin Saleh dari Ganu dan juga Safaris Safwan clear okey Safaris awak dari mana tu <gothilk> ini ini jiran ni Desa Mas Rawang clear. Thank you Tuan Das Kazama. Okay. So without further ado, kita nak bersama dengan tetamu kita. Oh, kita ada juga. Ni Ahmad Faidi Muhammad Zaini. untuk makluman profesor yang duduk belakang pentas, Ahmad Faidi ni doktor. Dia bertugas di ICU dan dia juga antara saya punya apa nama sumber utama mendapatkan informasi-informasi tentang COVID. Ha, kita tak beriman dengan Google semata-mata. Kita tak beriman dengan YouTube. kan? Ha, ada je orang yang kata, kau tak mengkaji. Kami golongan mengkaji. Bila tanya sumber maklumat dia, YouTube. Ya, pada akulah kan. Kita ada Cikgu Raimi dari Batu Pahat, Kelia. Masya Allah kita ada dari Kuching, Sarawak. Kan? Ha, kita sihat? Right? Ha, Afifam Jat, lain Clear. Terbaik. Okay. So tanpa melengahkan masa Kita nak terus ke diskusi kita Kita bersama dengan tetamu kita insyaAllah uh, Iaitu Profesor Dr. Jamaluddin Abdul Rahman Saya rasa Alhamdulillah beliau Macam semalam beliau uh, sibuk Kaya basikal Hari ni insyaAllah dah hilang letih kot okay. So kita bersama dengan Profesor Dr. Jamaluddin Abdul Rahman Dalam perbincangan kita Endemic Diskriminasi Jom kita mulakan Perbincangan kita dalam segmen diskusi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon Prof. Uh, okay sihat Prof? Alhamdulillah, alhamdulillah sihat. Thank you so much. Uh, Amin sebab jemput saya sekali lagi untuk kita berborak-borak malam ni. Tak tak puas hari tu Prof, tak puas. <laughs> Sepatutnya kena ajak Suhazli semula tu nampak dia datang masuk tu. Oh, dia ada ke? Dia ada ke? Ada oh, tu wah. ha, kalau berang. Ah, oh, ini dia Dr. Suhazli. Aduh, ini member sparring ni kan. <laughs> right. Okay, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan guys Kita ada Dr. Suhazli ni Saya pun tiba-tiba jadi nervous Dr. Suhazli ni kipah lawan menentang Anti-vax ni Dia punya Saya kagum dengan Dr. Suhazli Prof Sebab dia tabah oh, berhujah dengan Papa ni Betul-betul betul. Okay, kita ada Abdul Rahman Dari mana entah tapi clear Okay Prof Se Untuk kita Sebelum kita pergi lebih mendalam Kita Malaysia Alhamdulillah Dah menerima Menteri Kesihatan yang baru Kan, uh, diswipe dengan uh, Yang berhormat Dr. Adham Baba uh, First impression Melihat uh, Dia punya Seminggu yang pertama Dua minggu yang pertama Empat belas hari pertama Sebagai Menteri Kesihatan Setakat ini komen Prof Tentang YB Khairi Jamaluddin uh, Terima kasih Amin So Kalau soalan pertama ni Bagi saya soalan yang tough lah Sebab saya bukan orang yang suka Comment on uh, Apa Karakter orang Karakter pemimpin Saya Memang uh, tak tak mahinglah dalam dalam komen tapi apa yang saya nampak uh, yang paling utama saya sebut yang impressive lah bagi saya eh. saya mengagumkan saya adalah uh, secepat uh, dia boleh buat perubahan yang besar tentang uh, perkongsian data-data yang mustahak untuk kami sama-sama analyze dan share dan uh, dia tak teragak-agak untuk share dan kita faham dalam dalam kita kita, kita buat pengumpulan data data takkan uh, bersih ataupun sempurna tetapi YB KJ berani untuk share apa data yang dia ada sebab dalam saya buat kajian pun ada je ada data-data yang apa entry error masa kita masukkan salah jadi kita kena buat data cleaning tengok balik kertas asal perbetulkan sentiasa ada contohnya IC number kalau silap tulis tarikh silap tulis ada je tapi uh, tanpa mengira perfection kesempurnaan data uh, beliau sanggup kongsi data yang ada dan along the way dalam GitHub dia dalam portal yang mereka share data tu mereka telah uh, buat uh, pembetulan-pembetulan yang perlu yang tu adalah bagi saya uh, yang saya sebagai seorang uh, penyedit juga rasa very impressive dengan perubahan yang boleh buat dalam masa yang begitu cepat untuk satu generasi yang begitu besar uh, iaitu KKM satu lagi saya rasa dengan dia bila dia share yang uh, dashboard uh, COVID-19 yes. COVID untuk Malaysia COVID Now Uh, yang tu saya pun rasa impressive. Dari dulu lagi saya memohon supaya kita menggunakan dashboard sebagaimana kebanyakan negara-negara lain dan cukup-cukup lah kita guna poster infografik yang berpuluh-puluh sehari kalau kita nak download tu untuk kononnya untuk orang share tapi dia bila dah berpuluh orang tak nak tengok pun jadi uh, kalau tanya saya <laughs> yang yang pertama saya nak komen tentang uh, YB Khairi terima kasih banyak kerana uh, berkongsi data dan benda ni akan menyebabkan apa? Meningkatnya keyakinan masyarakat sama ada masyarakat am um, biasanya dan juga masyarakat profesional yang juga menanti-nanti hmm. jawapan kenapa ini berlaku macam mana ia berlaku. Hmm. Jadi bila kita ada data tu kita boleh analisis sendiri. Ha, jadi apa-apa uh, yang tindakan YBKJ ini yang menyebabkan ada penambahan dari segi keyakinan rakyat kepada kerajaan. I see. Sekaligus menempelaklah setengah orang mengatakan. KKM menyembunyikan maklumat kan <laughs> yeah. Okay, now uh, Dr. Prof Kita nak terus masuk kepada topik kita Prof uh, Iaitu Endemic Tapi sebelum kita pergi endemic Kan bila kita google je endemic Ataupun kita buka je mana-mana tulisan tentang endemic Dia mesti sekalikan dengan epidemic dan juga pandemic So apa beza di antara endemic, pandemic, epidemic Menggunakan bahasa orang ramai, Prof Jangan guna bahasa doktor, Prof Nanti dengan saya-saya pun pening, Prof Okay Dia sebenarnya daripada dua perkataan uh, uh, Macam epi demik, kan. Dia daripada dua perkataan Latin lah asalnya uh, Epi Demi dem, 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 Sebenarnya de, demo Demos People uh, Sama tu bahasa Kelantan ni sebenarnya demo. <laughs> demo Dia asalnya dem, de, Demos tu adalah uh, Orang, population Citizen, city Okay Macam, macam tu lah kan So epi kalau epidemic ataupun wabak adalah a uh, a uh, uh, apa dipanggil upon uh, maksudnya ke atas masyarakat tu satu benda yang me, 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 melambat ni dari segi bahasa eh melambangkan ke atas masyarakat. Kalau endemic endemic tu dalam bahasa Inggeris within within di hmm. and di dalam masyarakat tu. Okey satu macam upon okey kalau pandemic pan ni maksudnya keseluruhannya all macam pan asia all asia Okay, pen keseluruhannya. So pen ni maksudnya epidemik yang berlaku di seluruh negara. So sekarang apa beza endemic dengan dengan epidemic? Endemic ni kalau uh, macam endemic uh, macam uh, Amin dah cakap tadi ada banyak penyakit endemic kat Malaysia. Macam denggi contohnya very simple uh, simple yeah. scenario. Endemic dekat Malaysia adalah denggi. Uh, denggi sentiasa ada. Tetapi bila kita kata denggi tu menjadi wabak, epidemic. okay? denggi adalah endemic di Malaysia. Denggi denggi tu ada. Sebab apa? Kita ada dia punya nyamuk dia, kita ada virus dia, kita ada orang yang boleh menjangkitkan dia. Jadi kita ada denggi. Denggi ni kita belum berjaya hapuskan lagi. Ada di Malaysia, alright? So denggi adalah endemik di Malaysia. Tetapi bukan dia epidemik. So bila jadi epidemik, bila uh, bila ada satu locality dalam lebih kurang 200 uh, meter radius dalam masa mm -hmm. 14 hari ada dua kes di situ, maka kawasan itu dikatakan mm -hmm. ada wabak, ada epidemik. Lepas tu ada istilah-istilah oh. lain yang digunakan dalam kawalan denggi. Contohnya bila kita kata outbreak tu terkawal, bila outbreak tu di luar kawal, bila dikatakan hotspot. So tu denggi. So bermakna bila kita nak kata satu penyakit tu endemic kepada epidemic dia ada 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 dia punya definasi dia. Bila pula kita akan turunkan jadi daripada hotspot kepada uh, luar kawal kepada terkawal dan habislah dalam masa empat belagoh. Tak ada lagi new case kita anggap sebagai control. So, dia balik kepada endemik, endemik, endemik. So, bila pula kita kata penyakit itu dihapuskan, bila tak ada kes langsung, uh, hmm. macam smallpox, tak ada kes langsung dah. So, kita kata kita dah berjaya eliminate, menghapuskan penyakit tersebut dalam masyarakat kita. So, endemik ni, dia pertama ciri-ciri dia adalah pertama dia mesti constant, nilai dia adalah constant. Berterusan. Ha, berterusan, malah kan constant. Kemudian dia sepatutnya tidak tinggi. Itu so, sebab ada setengah-setengah definasi mengatakan endemik ni kalau R0 dia mesti di bawah satu. Mesti di bawah satu. R0 cannot be lebih daripada satu. Kalau R0 lebih daripada satu, itu dah kira epidemic. Sebab so, dia akan boleh dipanggil dalam wabak dia dipanggil acceleration phase. phase. Case akan bertambah, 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 bertambah. Ha, jadi kita kena ada ada statistik mengatakan bahawa kita di mana sekarang untuk kita beralih ke endemik ke dan sebagainya lah. Kalau pen tadi kalau seluruh negara, banyak negara terlibat. So kita panggil, yeah. kita panggil so, pandemik. So harap clear lah itu. Dah cukup. Dah cukup Mudah. <laughs> okay. Saya rasa kalau jawab exam tu bolehlah bezakan. Buat kolom. <laughs> <laughs> okay. okay Prof. Now, bila kita bercakap tentang endemik, maka tiga penyakit ni tak dapat dipisahkan. Malaria, denggi, TB dan seperti mana saya sebut tadi, uh, malaria Uh, mula ditemui pada sekitar 1880 di Algeria, uh, TB 1882 di Timur Afrika, Dengi 1779 di Asia di Afrika di Utara Amerika. Yang saya nak tanya Prof, dalam tiga-tiga ni mana yang mempunyai similarity yang paling hampir dengan COVID? Sila, kan, okay. Prof? Saya suka guna TB lah kalau macam tu. Uh, kenapa hmm. saya guna saya nak suka guna contoh tb sebab tb ada dia punya vaksin BCG dia. Uh, untuk makluman eh uh, tuberculosis kat Malaysia ni endemic. Sebenarnya 1 pertiga daripada masyarakat kita ada tb. Sebenarnya. Jap jap. Maknanya 1 pertiga satu Malaysia uh, ni ada tb. Ada tb. Uh, wow. uh, ini data yang kita, yang mesti kita belajar pasal epidemiologi ni yang yang kita selalu sebut. Tapi kalau nak saya, saya ada bukti tak serologi? Kita, kita dah lama tak buat serological study on, on tuberculosis. Tetapi every year kita ada kes-kes uh, puluh ribu kes tuberculosis yang masih sedang dirawat. Okey, Apa beza? Bila saya kata satu, per tiga tapi kita tak adalah tengok hospital orang TB kan? Tak kecoh pun. Tak, betul, tak kecoh yeah. pun. Sebab TB ni memang dia ada kat dalam dada kita mungkin. Tetapi kalau immunity badan kita tinggi, kita tak akan dapat penyakit daripada TB tu tadi. Paham eh kalau kalau badan kita imuniti kita tinggi. Kalau kita imun kita imuniti kita rendah contohnya kita ada penyakit t, t, apa uh, diabetes mellitus, kencing manis yang tak terkawal contohnya atau kita ambil beberapa jenis ubat contohnya steroid ataupun uh, edit eh, menyebabkan kita akan dapat uh, penyakit tu sendiri. Akan terselah ada gejala tuberculosis. Bila kita ada gejala, gejala macam as usual lah batuk yang berpanjangan, batuk kering orang kata kan TB kan batuk yang hmm. berpanjangan, demam yang kita tak tahu asal puncanya yang berpanjangan kadang-kadang demam ni mild fever berpanjangan. So kita jumpa doktor. Lepas tu doktor pun ada kahak tak? Kadang-kadang dia paksa kita basuh nebulize dengan uh, dengan uh, dengan uh, apa? <laughs> situ, keluarkan dahak, check. Oh ada uh, apa uh, apa mycobacterium tu tadi lah. Jumpa mycobacterium tu. So benar baru kita ada tibik, baru kita akan buat daftar rawatan, -rawatan uh, treatment rawatan untuk tuberculosis. Kita pun ada pula pegawai pergi rumah kita pergi check which is sama macam COVID-19. Betul. Hmm. Sama, Bila kita disahkan ada tuberculosis, maka PPKP, uh, kesihatan public health dekat district dekat KK akan pergi cari rumah, buat home uh, buat buat tracing, contact tracing siapa kalau ada, baru kita buat ambil pula apa ileo apa test swab untuk tengoklah, uh, bukan swab. Ileo tu untuk kita, kita tengok sama ada dia uh, batuk dia tu, kahak-kahak okay, ah, dia tu kita ambil, kita tengok ada tak kuman TB. Sama macam COVID-19. Hmm. Dan TB pun ada vaksin BCG. Hmm, BCG yang kita ada tu. Ha, untuk cegah jangkitan TB. Still, TB adalah endemic di Malaysia. Walaupun dengan vaksin yang kita ambil bertahun-tahun. Itu okay. antara yang contoh mudah saya nak beritahu. Penyakit yang endemic macam seolah-olah lah macam COVID-19. Cuma beza dia adalah COVID-19 ni dia punya transmission tu very fast. Very wide dengan mudah dapat terjangkit especially kalau delta ni lagilah hmm. ada orang kata berapa puluh kali ganda lebih tinggi dalam kononnya dalam dalam rongga-rongga hidung ni pun banyak dengan delta hmm. contohnya kan varian kan jadi dia macam TB karakteristik ada vaksin kalau ada kes orang akan pergi siasat rumah sama je tapi dia punya infection rate tu terlampau tinggi sampai elah eh teruklah kesihatan nak nak cover semua semua tempat tu so, tu so kata kalau Amin tanya sebenarnya, saya, saya suka nak quote uh, TB lah sebenarnya. Uh -huh. ha, sebab uh -huh. TB tu endemic kat Malaysia. I see. Okay. Prof, daripada situ, maknanya kita boleh nampak yang endemic ni bukan benda yang baru berlaku. Bahkan Malaysia kita dah harungi endemic, iaitu satu per tiga daripada populasi Malaysia ada TB. Okay. Itu saya harap uh, viewers clear. Sekarang ni, saya nak ajak Prof kita lihat satu laporan berita iaitu pakar virologi dari Universiti Melayu. Ha. Dia bercakap, iaitu Dr. Zazali, dia kata bukan boleh suka-suka tukar kepada endemik. Ini kata beliau. Dan tambah beliau lagi dalam kenyataan itu, dia kata masih terlalu awal untuk Malaysia memasuki tahap endemik COVID-19 kerana kes jangkitan masih tinggi dengan kemunculan pelbagai varian baru. Soalan saya Prof, Menteri kita iaitu yang berhormat KJ dah pun isytihar Malaysia kena bersedia menuju endemik. Pada masa yang sama pakar kata tak sesuai sedangkan kes tinggi. Soalan saya Prof, adakah kes tinggi itu menjadi syarat ataupun kes itu tinggi atau rendah menjadi syarat untuk kita melangkah ke fasa endemik? Soalan tu nampak mudah tapi susah nak jawab tu. <laughs> sebab dikaitkan dengan orang yang ijtihad. Jadi saya ni kalau bab nak komen karakter orang macam tadi saya lemah sikitlah bab tu. Tapi okay, uh, so Prof Azali punya paka okay. <laughs> Prof Fazli punya statement tu pun ada uh, saya sokong juga. Saya eh, sokong yeah. sebab beliau adalah pakar dalam virus. Beliau kalau cakap bab vaksin ni beliau lah. Jadi mm -hmm. uh, uh, saya ada setuju sebab sebenarnya bukan mudah untuk kita beralih fasa. Bukan mudah. Mm -hmm. uh, kita kena buat banyak kajian. Pertama kita kena kaji kes-kes yang ada sebab kes kita masih tinggi lagi. Kes kita hmm. masih tinggi. Kemudian kalau kita tengok kadar kematian kita pun masih tinggi. Tapi uh, kalau tengok keseluruhan, kalau sekarang ni, ni ada isu sekarang adalah tentang statistik kematian antara tarikh yang dilaporkan dengan tarikh yang sebenar. Jadi orang dah ada yeah, COVID. backlog. Ah sebabkan backlog. Betul lah memang ada backlog. Even kes yang kita laporkan yang kita tengok hari-hari pun ada backlog. Jadi itu isu besar. Jadi uh, dan saya pun uh, saya tidak menyalahkan kerajaan kenapa lambat sangat nak isytihar kematian sebab mortality review ni bila kita nak review nak buat nak buat uh, bukan post ni bukan lebih daripada postmortem dia panggil mortality review setiap kematian yang berkaitan dengan satu penyakit yang serius seperti ini dia perlu ada satu sesi dipanggil mortality review yang akan panggil ramai orang Contohnya, kematian ibu uh, mengandung, contohnya. Memang uh -huh. kita buat tara investigation. Apa? Penyiasatan yang begitu rumit dan teliti. Nak, nak kaitkan seorang itu mati sebabkan mengandung ataupun tidak. Mati sebabkan COVID ke? Tidak. Mengambil masa yang sangat lama. Bukan semudah dia ada COVID, dia mati. Ah, tu COVID lah tu. Mana boleh macam tu? Mungkin koinsiden, Secara kebetulan uh -huh. dia mati, tapi bukan sebab COVID. So, kita kena pastikan sebelum kita attribute. Nak kata dia mati sebab covid uh, apa barulah kita uh, kata dia adalah covid. So point mm -hmm. saya adalah untuk antara data yang kita perlukan untuk decide kita pat, boleh pergi ke fasa endemik sekiranya kita bukan kan saya kata tadi, endemik adalah keadaan yang constant yang malah dan biasanya orang kata R 0 ni di bawah 1. Sekarang kita 0.99. Anggaran lebih kurang. Kalau tengok Denmark, uh, kalau tengok Denmark yes. eh, Denmark antara sekarang ni dekat Eropah ada salah satunya negara di Eropah yang dikatakan dah ambil dah tak ada dah sekatan-sekatan sebabkan Covid. Denmark betul-betul oh, bebas. Tak ada. Tetapi ada juga contohnya dekat airport dia kata kena pakai face mask. Ah <laughs> uh, tapi tempat lain tak ada. Contohnya dia hmm. dulu dia ada passport vaksin yang kita tengah nak nak tengah nak beri nak buat. Maksudnya yeah. kalau siapa yang complete vaksin maka dia bolehlah pergi ke sini ke sana. Macam itulah. Ah uh, hmm. negara yang buat-buat benda tu, uh, Denmark pun dah hapuskan uh, passport vaksin ni tadi. Maksudnya tak perlukan yes. uh, Banyak tempat Jadi Denmark Sekarang dia only European country Yang tidak ada sekatan COVID-19 uh, Iceland cuba buat Iceland pun dah tarik semua sekatan Tapi kena impose balik Sebab kes dah naik <laughs> Okay Jadi uh, Tapi Denmark tadi Sekarang ni Bila dia alis semua sekatan Berapa dinar Arnold dia? 0.7 hmm. Jadi data-data macam ni Adalah data yang beri kita panduan untuk kita decide apakah sekatan yang kita boleh tolong uh, turunkan. Okey, tetapi saya kita kena take note. Tidak ada satu negara dalam dunia buat masa ini yang dikatakan berjaya menangani COVID-19. Dulu masa last show saya dengan Bro Amin kita saya sebut contoh Israel, kan? Yeah. Sekarang ni saya tak berani bagi contoh Israel. So dia tengah naik ni. Tengah naik. Yeah. Ha, case ha, tengah naik tapi uh, uh, dalam terbukti Pfizer yang digunakan di Israel. berjaya mengekang eh uh, kes-kes serius masih lagi melebihi 90%. itu ah, mm -hmm. masih berjaya. Tetapi orang nak, uh, se, uh, apa ngerilah ya tengok kes harian di Israel yeah. meningkat dan eh, sebabkan delta. Dia baru kena delta. Kita dah tengah bergelumang dengan delta. Ah, so mm -hmm. jadi eh uh, contoh tadi, R, uh, pertama saya kata apa? Uh, data kematian. Kemudian saya kata apa? R not transmission rate kena tengok. Kemudian data-data lain Contoh ni dekat uh, Canada, satu uh, province yang akan buat yang dia kata shifting from pandemic to endemic. So, okay. tapi dia, apa dia buat? Dia buat forecasting. Dia buat dia ada uh, dari segi epidemiologi kita ada contohnya nowcasting uh, uh, now casting yang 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 immediately now casting. Now casting. Ya. Ramalan, now casting. Ramalan ramalan sekarang. Ha, ah, macam itulah. Lepas tu dia forecasting. Dalam masa 14 hari pun berlaku. Lepas tu dia hmm. ada prediction. Ah, yang ni akan masih lama. Jadi, dia buat sekajian, buat modelling. Sekiranya dia leave all this uh, apa measure yang kita yang kita ada sekata-sekata ni, berapa dijangkakan akan naik kes? Berapa kematian yes. akan berlaku? Okay, kita compare dengan kita punya kemampuan uh, apa fantastic kita. Adakah dia akan melebihi atau tidak? Jadi dia buat kajian dengan detail dengan data-data dia sendiri, dia buat data, kajian untuk dia bersedia. So kalau dia buat uh, uh, macam no more tak tak payah pakai pelituk muka Uh, tak payah uh, boleh boleh buat uh, apa uh, uh, apa uh, walimah boleh buat majlis kahwin kenduri. boleh uh, kenduri boleh boleh rapat-rapat semayang contohnya jadi uh, apa berlaku pada kita punya statistik tu jadi modeling hmm. ni ada dan saya yakin saya tahu KKM ada kemampuan sebab saya tahu tim uh, di KKM di IKU secara spesifik yang saya yakin beliau mereka mampu untuk buat modeling ni. Jadi saya pun hmm. Jadi saya tak boleh nak komen sama ada tindakan kerajaan ni salah ataupun tidak sebab kita tak tahu mungkin kerajaan dah buat semua preparation ni. Mungkin kerajaan dah lihat semua data-data cuma mereka tak beritahu dengan detail. Sebab lagi pun benda ni belum lagi kata ya. YB mungkin ujung bulan Oktober. So lambat lagi. Mungkin mereka tengah buat kajian, mereka ni semua ura-ura. Jadi saya tak boleh nak kata terlalu awal, terlalu lewat. So kalau perkara ni telah dibuat, itu adalah kita punya ikhtiar yang terbaik untuk kita kembalikan kepada Uh, kehidupan kita sebelum covid siapa yang tak hmm. nak nak cross border siapa yang tak Yee, nak nak balik uh, kampung uh, saya dah tak jumpa anak saya more dan 6 month dah kat kl uh, so uh, okay, jadi jadi kita nak benda tu kan siapa, kita manusia kita nak tapi at the same time kita kena ukur lah sama ada ris risiko yang kita ambil ni uh, sama ada lebih banyak manfaat ataupun lebih banyak mudarat itu saya punya komen secara okay. generic lah amin bila prof sebut tentang denmark Uh, uh, Prof sebut tentang Iceland yang Cuba tapi gagal Dan dulu uh, Pernah uh, terbukti uh, Yang dikatakan Agenda Yahudi ni Vaksin ni agenda Yahudi <guruh> Negara bapak Yahudi Pengguna vaksin kan <guruh> Saya nak share satu data Prof Di United Kingdom Kes harian Adalah sekitar 20 ke 29 ribu Sehari Prof Dan kematian dia Adalah sekitar 150 kematian Per day yang saya heran dan pelik dan ajaib Prof Stadium di Old Trafford semalam ketika menyambut kepulangan Cristiano Ronaldo bapak penuh saya tak boleh nak brain apa rahsia dia Prof Prof ada tak maklumat-maklumat saya kata kau orang buat apa ni <laughs> Okey, uh, komen saya adalah kalau orang tanya, okey, kenapa uh, kenapa bila kita macam mana? Uh, kita ada COVID, tapi di negara lain contohnya, mereka uh, bebas. Tak ada, je. Masa, tak ada mas buat macam biasa. Sebenarnya, kalau kita sebenarnya, kenapa kita Malaysia masih lagi teragak-agak nak beri kebebasan? Sebab kita takut. Sebab kita pernah kena lockdown banyak kali. Kita pernah ada banyak search wave banyak kali. Jadi kerajaan hati-hati. Hmm. Saya rasa kita kena hati-hati benda ni. So, apa yang kerajaan buat adalah sikit demi sikit. Contoh, kan kerajaan dah buka upah wakam dia kata sekian-sekian mm. dia tapi dia allow untuk yang vaccinated sajalah. So, yeah. ini semua adalah try and error. Ada orang marah, macam mana boleh try and error? Tapi jawapan saya, macam mana nak kalau kita tak cuba? Kita tak pernah ada pun COVID macam macam ni sebelum ni. Tak, tak, tak ada, ada pengalaman. Buku. Tak ada dalam buku pun. Jadi mm. kita cubalah. Bila cuba, Okay contoh contoh yang kedua, a uh, saya nak saya nak puji uh, Kedah. Ah uh, okay. sebab kawan saya Dr. Osman kat sana pengarah. So, <laughs> Langkawi akan jadi uh, cubaan betul eh cubaan oh. Green bubble. Uh, cu langkawi. So apa uh, Dr Osman uh, Warijo cakap? Dia kata dia akan petingkatkan semua kesiapsiagaan kalau-kalau tiba-tiba kes naik. Uh, itulah oh. maksud saya. Sebab kita tak tahu apa tindakan kita yang betul, apa yang tak betul sebab tak pernah kita lalu sebenarnya. Tak ada dalam buku kita belajarlah Arnold, belajarlah tapi <laughs> tak pernah kena. Saya yang dok belajar. Presiden pun. Kena, tak pernah kena stroke, stroke macam ni most of us yang pakar yang ada pun tak pernah rasa 100 100 tahun sekali mana pernah hidup sebenarnya tak tahu. Kita Tun Mahathir pun rasa. umur 90 lebih Oh yes. Jadi itulah maksud saya. Jadi, tapi apa yang kerajaan buat? Dia buat satu uh, satu macam pilot dekat tempat tu, lepas tu dia dia buat persediaan. Jadi ini adalah benda-benda yang saya kata yang kita terpaksa buat. Tak ada cara lain dah melainkan kita cuba, trial and error. Ha. kita tak hmm. kita tak boleh bermain dengan nyawa Malaysia. betul tapi forever kita kan kita dah forever selama-lama hidup dalam ketakutan. Takkan selama-lamanya takut. Selama-lamanya hmm. lockdown. Selama-lamanya. So, ah. Ha, itulah maksud saya tadi. Kenapa kat Malaysia hmm. pada kita pelan-pelan lah, pelan-pelan. Kau kau sikit kan. Pelan-pelan dulu kita buat sikit-sikit. let go sikit-sikit. Kalau dari segi yang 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 masjid tadi, I amin. Mean, saya boleh kaitkan dengan stigma yeah. pun dia ya juga stigma pun dia hmm. juga kalau masjid lah sebab hmm. masjid tu kan kita kan kes kat Malaysia bermula dengan Sri Petaling Masjid Petaling yeah. jadi because, because tu trauma trauma dengan stigma tu lah menyebabkan hmm. orang nah. takut sangat tapi saya rasa lagi extra berhati-hati yes lepas tu tapi hmm. uh, insyaAllah perlahan-lahan siapa yang tak nak semua kita akan buka tapi kita kuat sikit-sikit hmm. dan kita akan buat surveillance kita akan uh, pantau kita akan sedia jika naik hmm. kes tempat yang tu berkait dengan apa yang kita buat, kita akan lockdown. Macam macam Iceland buat lah. So bukannya yeah, Malaysia yeah. ni yang always you turn ni, the only country in the world. Most, sebanyak negara lain pun semua jenis macam tu. Dia cuba, tak berjaya, you turn. Australia contohnya, mm. Sydney, Sydney and <laughs> Melbourne, lockdown. Eh, antara, Australia antara yang paling teruk di dunia yang terkena impact ekonomi because of lockdown. Mm. Antara dia lah. Ha. Jadi bukan kita saja, satu dunia macam ni. I see. Okey, Prof ada sebut tentang sijil mereka yang telah uh, fully vaccinated. Kalau uh, di lu negara luar dia ada sertifikat kan. Kita ada uh, apa e -di apa digital sijil, sijil digital ataupun e-sijil. <coughs> Persoalan saya, wujud gulungan-gulungan, saya sebut terus terang lah, yang dikatakan anti-vaksin. Sebab anti-vaksin ni saya nampak ada tiga kategori Prof satu anti-vaksin yang ikut-ikut je sebab dia tengok dia dapat banyak forward-forward WhatsApp, dia terus jadi anti-vaksin. Tapi anti-vaksin tak tegar. Dia ada yang kedua ni, anti-vaksin tapi dia jenis Sorry, yang ketiga ni anti-vaksin takut jarum. Takut takut jarum. Okay. Yang kedua anti-vaksin jenis ikut-ikut. Yang ketiga ni yang saya tak berapa nak berkenan. Jenis anti-vaksin tapi sibuk mendajal korang sibuk meyahudi kau orang sibuk mentakwilkan dalil secara suka hati dia okey popo ni yang banyak berkempen untuk menuntut kerajaan memberi hak sama rata kepada yang vaccinated dan juga unvaccinated sebab apa dengan adanya syarat-syarat sebegini inilah tanda akhir zaman dan inilah dia diskriminasi prof adakah ini diskriminasi ataupun macam mana okey Sebenarnya sebenarnya kan Min, saya Min. saya dulu malas nak uh, confront lah uh, group anti science mm -hmm. ataupun pro choice atau anti vaxxers. Dia tak kata dia anti vaksin, dia kata dia pro choice dia, pro safe. Uh, pro choice lah kan. Saya tak tak sangat malas lah nak, nak, nak berdepan dengan uh, walaupun ramai kawan-kawan saya Dr. Suazli contohnya uh, ada Dr. Said <laughs> yang saya kenal Firdaus uh, most of them are my student dulu jadi so, orang aktif konfront dengan kumpulan-kumpulan. Uh, saya saya jarang nak konfront. Sampai satu ketika ke, saya terima WhatsApp daripada kawan baik, kawan saya daripada uh, IUM juga, yang cakap uh, ada satu kes ni, ada kata anak terima uh, pasal isteri dia ditanya, adakah saya dijatuhkan talak ta sebab dia ambil first dose, dia tak beritahu suami dia. Tiba-tiba suami dia tak tahu pun dia ambil the first. Dia kata kalau kalau dia ambil saya akan ceraikan. Allah. Dia dah ambil. So isu dia dia dah ambil. So dia tanya ustaz. Saya, uh, jatuh talak ke tidak? Of obviously ustaz uh, which is mufti juga dia kata jatuhlah talak. Uh, dia dia bukannya sebelum sebelum itu bab-bab mufti lah. Bab-bab bab bab, bab, -bab, -bab, uh, bab uh, fake semua tu lah saya tak saya tak, tak terang lah. Tapi bila saya dengar tu saya rasa macam ke tahap ceraikan isteri ke tahap macam tu sekali. Jadi saya rasa macam terpanggil untuk untuk berdepan dengan kumpulan dengan kumpulan sebeginilah. Memang betul uh, Amin ada banyak tahap golongan sebegini tapi sampai ke tahap nak haramkan vaksin jumpa mufti untuk haramkan that too, that is too much. Jumpa mufti untuk haramkan vaksin. For me that is too much. Dan data yang digunakan memang data dia gunakan emosi. Dia ambil daripada Facebook orang yang mati, ni mati COVID contoh yang yang terbaru kononnya orang yang kena nak, nak kena ditidurkan untuk dioksigenkan, dia refuse untuk oksigen, dia tak buat live Facebook. My God, kan ada AOR form. Tak nak, tak, sign lah, keluar lah. Tak ada isu kita orang pun lega lah. At least satu, satu bed kosong. Jadi saya tak boleh, tak boleh, tak boleh nak terima. Okay now, berbalik kepada soalan Amin pasal pasport vaksin. Terus terang Amin, saya pun bukan proponen penyokong kepada pasport vaksin. Saya bukan. I see. Saya bukan. Sebab apa saya cakap saya bukan? Sebab selagi kita tak boleh beri vaksin kepada orang yang nak masa itu, jangan buat pasport vaksin. I see. Sebab itu tak adil. Ada orang yang nak. Don't bother orang yang tak nak ni. Ada orang yang nak tapi tak dapat. Ya yeah, betul. Selagi Masih ada menunggu. ada orang begitu, kenapa nak buat pasport vaksin? Tak adil lah pada orang yang nak. Jangan cerita pasal orang yang tak nak. Itu pula pada dia mm kan. -hmm. Dia orang yang nak ni. Orang nak. Dia nak tapi dia tak dapat. Uh, tunggu mais Sejahtera. Of course lah sekarang banyak PPV yang sebenarnya menanti-nanti orang. Mungkin dia tak tahu cara. Mungkin dia tak tambah berita pada dia orang kampung yang tak erti guna mais Sejahtera. Yeah. So dia nak tapi dia tak tahu. Dia kata panggil unmet need pun ada dalam istilah epidemiologi. So selagi ada golongan sebegini, kita tak boleh bubuh undang-undang yang eh lah betul lah saya setuju. Macam seolah mendiskriminasikan mereka. So saya tak setuju. Jadi apa kontra kepada keadaan ini. Itu saya sangat suka kalau kita liberalize. Kita banyakkan testing. Testing dah makin murah sekarang. Cuma isu dekat Malaysia kita kena beli. Kalaulah kerajaan, saya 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 merayu pada kerajaan lah untuk consider sekarang betul YBKJ berjaya rendahkan harga daripada RM30 kepada RM20 tapi still expensive kalau kita, mahal kalau kita nak buat secara berkala. Kalaulah boleh dibagi percuma kepada orang yang simptomatik. Aa, yang Saya rasa ya, itu memang percuma lah Kalau symptomatic Kalau ada bergejala Pergi mana-mana klinik Confirm akan aa, diberi secara percuma Tetapi juga boleh consider aa, Kepada bila untuk student pergi event Student yang balik ke kampus Ataupun kepada golongan yang tak nak vaksin sekalipun aa, Yang tu Tapi untuk mungkin lah Mungkin untuk golongan yang, yang tak nak vaksin ni Kena bayar sendiri lah Untuk buktikan bahawa mereka Mereka tidak Mereka adalah negatif covid Dan boleh-boleh attend Uh, whatever function Faham eh uh, hmm, Walaupun betul. mereka Tidak Tak nak vaksin For whatever reason Mungkin Tapi kalau mereka Sengaja tak nak vaksin Melainkan orang yang ada Sebab-sebab kesihatan lah Yang tu kita kena Should be bagi free Tapi kalau mereka Sengaja tak nak vaksin uh, Yang tu you, you have to pay for it lah Kena Baya bayar lah Bayar hmm. Sepatutnya every 3 days Setiap 3 hari kena test Kan tapi, tapi banyak negara Ada yang buat uh, Seminggu sekali Kat UK contohnya Kat UK buat Seminggu dua kali Kalau macam Always berdepan dengan ada face-to-face -face buat testing. Jadi, I mean, saya punya cadangan rather than kita impose passport vaksin ni adalah kita buat regular testing. Uh, menggunakan nasal uh, sama nasal. Nasal ni swab yang pendek je lah kat lai hidung. Mm -hmm. Ataupun ILEO. Uh, mm -hmm. Ada ujian yang boleh guna nasal. Ada ujian yang guna ILEO. ILEO ni bubur ILEO je lah. Uh, mm -hmm. Tapi, ada, ada, saya rasa MDA kita adalah apa? MDA lah. Organisasi yang akan evaluate sama ada Uh, test kit tu bagus tidak. So kita kan kena yakin bahawa mereka telah buat uh, kajian yang betul tentang test kit tu. Asalkan kita follow ikut panduan cara nak gunakan test kit tu insyaAllah kita uh, buat dengan betul. RM20. Sekarang RM20 lah. Saya pun ada kat rumah yeah. saya. Saya get ready lah. Kalau ada simptom, buatlah sendiri. Tak perlu tunggu. Fikir. Harga ceiling eh. Bukan harga selling. Ah, ada ceiling. <laughs> ya tu Macam-macam <laughs> orang kan. Jadi tu lah saya pun terus okay, pertama pasal uh, uh, golongan anti science ataupun pro choice ni uh, golongan uh, uh, apa golongan yang apa uh, uh, anti vaksin ni anti uh, pertama saya saya kata memang saya tak nak buang masa uh, Bertelagah ber, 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 ber dengan diorang cuma saya nak pesan pada orang-orang lain kalau terima maklumat yang tak betul saya mohon supaya dapatkan daripada betul-betul lah pakar ni maksudnya apa Aha ni pakar Hmm. pakar yang currently tengah dalam bidang dia lah. Bukan pakar tapi dia praktis benda lain. Itu bukan pakar. Pakar yang pernah tu bukan pakar. Ini yang sekarang. Kalau contohnya sebut ivermectin. Saya tak ada masalah kalau ivermectin terbukti. Pakailah. Uh, sekarang ni orang sebut ubat kolesterol. Macam-macam ubat untuk uh, untuk COVID. Kalau dah bagus, pakailah. Siapa yang tak nak pakai? Tapi lengarlah nasihat daripada orang yang duduk pakai ubat untuk rawat pesakit ni. Bukan orang luar hmm. yang jarang-jarang tengok Pesakit COVID-19. Tentang pro-choice hmm. ni, mungkin Amin dah tengok okay. dalam Facebook saya. <laughs> saya kata, okey, dia nak kebebasan bersuara. Fine. Kamu contoh rokok. Saya saya contoh tentang Amin rokok kan. Kalau rokok, perokok boleh bebas. Seseorang tu boleh boleh bebas untuk memilih sama ada dia nak merokok ke tidak merokok. Tak ada masalah, betul kan? Mhm. Mm tak punlah nak merokok tak merokok, itu hak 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 asasi dia. Dia punya paru-paru, dia punya hal. Cuma dia tidak ada, dia tidak bebas untuk memilih di mana dia patut merokok. Sebab hmm. kalau dia merokok ikut suka hati dia, orang lain pula tidak bebas untuk memilih berada di sekitaran yang sehat. Nampak tu? Hmm. Ini antara aa, kepentingan diri dan kepentingan masyarakat lebih besar. Okay? So yang mana lebih utama? Apa, apa kepentingan yang masyarakat yang utama. Sama macam COVID-19. Kita pulanglah nak ambil vaksin, tak ambil vaksin, fine. Tetapi kalau tak ambil vaksin, kena ingat, sesiapa yang tak ambil vaksin, risiko untuk dapat jangkitan adalah tinggi. Risiko. Untuk dapat, of course, bila jangkitan tinggi, risiko untuk menjangkitkan orang adalah tinggi. Okay, now, kita ada banyak delta kat Malaysia. Kat Sarawak, almost all delta. Okay, dekat Pahang pun delta. Most lagi kat Malaysia ni delta. Kajian dekat Singapura, Chia beritahu orang yang ada delta dengan dengan uh, orang yang yang vaccinated okey ni tentang delta eh tentang orang yang terjangkit dengan delta ada dua golongan yang ambil vaksin dengan tak ambil vaksin di Singapura alright yang ambil vaksin pun terjangkit delta betul tetapi dalam masa 14 hari dia punya viral load dia punya CT count kurang daripada 40 which is dalam PCR negatif tetapi hmm. orang yang ada delta lepas 21 hari Baru dia turun. Bermakna dia punya virus dalam badan dia banyak. Ini beza antara yang vaksin dengan tak vaksin untuk Delta. So very obvious. Memang ada ke apa, uh, risiko orang yang tidak ambil vaksin. Bila dia kena Delta. Banyak virus yang ada pada dia berbanding orang yang ambil vaksin. Mm -hmm. Saya harap saya tengah kelang kabut cakap ni. Takut tertukar vaksin. <laughs> saya ulang semula. Untuk varian Delta kalau dia ada, kalau dia vaksinat, dia, dia ambil vaksin, jumlah virus, viral load dalam badan dia adalah rendah berbanding orang yang tidak ambil vaksin. Jadi, mm -hmm. lain, saya nak terangkan, memang ada risiko yang tinggi pada mereka yang tidak ambil vaksin untuk menyebarkan COVID-19. Hush. Mohon kepada yang mendengar ni, jenis tak faham lagi, tolong faham-faham dan bersungguh-sungguh hadam. Ada soalan dari Zaid Mahadi ni, uh, Prof. Dia kata mohon perkongsian statistik kematian drastik setelah pengambilan vaksin selain daripada perkongsian uh, kematian COVID sahaja. Semoga perbincangan lebih telus. Ini komen beliau. Apa komen Prof terhadap komen ini? Sebab saya tahu saya sekarang ni YBKJ dah rilis segala data termasuklah mereka yang mati kerana COVID ataupun kerana vaksin. Prof. Okey, menurut data yang saya dapat daripada NPRA, tidak satu pun lagi kematian yang disahkan oleh vaksin di Malaysia. Tidak ada satu pun. Okey, yang yang menyebabkan orang tak puas hati ni um, sebab lambat. Macam saya kata tadi, um, kematian disebabkan oleh COVID, kematian oleh disebabkan oleh vaksin, perlukan review, mortality review yang sangat lama, post-mortem. Bukan main dengar-dengar cakap dan buat buat decision. Tidak. Ambil masa yang lama. Kemudian kita uh, bila dilaporkan kita akan siasat dengan detail. Jadi mengambil masa yang lama. Tetapi saya saya faham isu dia adalah kenapa tidak regular data tu diberi. Macam saya kata tadi hmm. pasal BID. Jadi uh, uh, ada pro and cons kat situ. Kenapa uh, uh, ketidak yakinan public trust ni defisit berlaku? Sebab uh, kegagalan agousailah uh, kerajaan hmm. untuk share data dengan lebih cepat. Jadi saya menyeru kerajaan supaya share data. Saya yakin di mana-mana di dunia memang ada memang ada side effect yang tinggi oleh vaksin. Memang ada. Memang ada kematian yang disebabkan oleh vaksin. Memang ada. Saya tak tafikan, memang ada. Vaksin tu bukan uj uh, ubat mujarab, bukan. Dia adalah ciptaan manusia juga. Ada kelemahannya, betul. Tapi saya sangat-sangat yakin statistik yang ada di tempat-tempat lain memang sangat-sangat kecil kebarangkalian mati disebabkan oleh vaksin berbanding mati disebabkan oleh Covid. I see. Dan ada orang sampai tahap gurau-gurau dia kata tahta maharaja tahta juara <laughs> jumlah jangkitan di selangor telah beralih benda bertukar tangan ke negeri serawak benda tu bunyi gurauan tapi serius dan kita ada orang serawak prof dia siap komen dia kata ni puan Hamidah rapin dia dari serawak betul di serawak delta tapi tahap 1 dan 2 ramai yang tahap 4 5 kurang sebab vaksin dah ramai dan dah mula untuk pelajar Komen Prof, tentang komen ini. Um, bila kita nak, kom nak compare sama ada keberkesanan vaksin. Uh, pertama, kita perlukan data yang lebih banyak lah. Uh, ya. Ada banyak data yang, ada setengah poster yang diberi tu sebenarnya tidak, macam contohnya yang yang, yang saya tak setuju adalah bila KKM letak data total uh, vaccinated versus total unvaccinated, kan. Maksudnya jumlah Ayuh. yang telah divaksin berbanding jumlah yang tidak divaksin keseluruhannya. Uh, so far daripada mula wabak dan bilangan kematian. Jadi saya rasa tu tak sesuai sebab mm -hmm. uh, apa vaksin ni baru je diberi bulan 2. Uh, COVID mm -hmm. daripada bulan March tahun lepas. Mana boleh compare macam tu. So statistik yang sesuai perlu diberilah. Macam tadi komen tadi betul. So kita antara yang kita boleh buat compare secara indirectly contohnya kita ambil lah Sabah dengan Sarawak. Okay. Mm -hmm. Satu coverage vaksin Sinovac dia berapa berapa peratus? Belum 80% kan? Uh, uh, Sabah berapa peratus? Padahal tengok tengok jumlah jumlah apa severity yang masuk uh, mana yang tahap mana tinggi. Tahap 4 5 berbanding tahap 1 2 dan 3. Dengan jelas menunjuk saya tak ada saat itu sekarang uh, uh, Amin tapi boleh tu, tak boleh, lah. boleh tengok at any time. Memang betul kata uh, komen tadi Hamidah tadi kan? Hamidah. Dia komen tadi. Ah uh, jadi betul lah. Memang vaksin memang So far ada banyak breakthrough infection di kalangan di Sarawak maksudnya dah ambil vaksin pun ada tetapi jumlah yang memerlukan rawatan di hospital masih rendah masih tahap rendah. Mm -hmm. Tetapi mm -hmm. kena ingat bila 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 dah ramai still juga akan ada kematian. Still juga akan yeah. ada kematian. Ha ah, jadi mm -hmm. uh, macam mana pun benda tu berlaku tetapi kalau tidaklah ada vaksin saya yakin keadaan lebih buruk akan berlaku. Okey. Uh, selepas ini saya nak tanya prof bila kita masuk ke fasa endemik, Adakah memadai dengan SOP yang ada ataupun apa cadangan Prof? Khususnya negara mana yang kita boleh jadikan sebagai model contoh untuk kita at least lah jadikan sebagai panduan dalam mengharungi fasa endemik ini. Tapi sebelum tu saya nak ajak para penonton kita nak tengok satu trailer satu teaser di mana program Borak dulu kembali bersama anda semua bermula esok. Ini poster dia, saya bersama dengan Khair Rahman uh, Setiap hari daripada uh, hari Isnin 13 September jam 7 malam uh, Di mana esok to topiknya adalah kongsi rezeki Kita ada PU Riz, kita ada Usup, kita ada Alan Way, kita ada Syed Anas Datuk Syed Ali Pegawai Operasi Pusat Transit Gelandangan Kuala Lumpur So kita tengok video ni tentang program Borak Dulu #menangbersama. Check it out. Assalamualaikum Hai semua <tid> Dah lama tak bersua kan? Dah lama tak bersembang-sembang Tak berborak-borak <tid> Tapi tak apa Sebab kita akan kembali berborak tak lama lagi Khas bersempena dengan sambutan Hari Malaysia Pastikan anda bersama dengan saya Amin Idris Saya Khair Rahman Dalam program Borak dulu Hashtag Menang bersama Borak dulu Hashtag Menang bersama Yang akan kembali bersiaran Pada 13 September Jam 7 malam Di TV1 Pastikan anda bersama kami dalam program Borak Dulu Hashtag Menang Bersama So jangan ketinggalan guys Jumpa dalam Borak Dulu Hashtag Menang Bersama Selamat menyambut Hari Malaysia 2021 Daripada kami di TV1 Okay so esok saya akan kembali ke studio Berdebar sebenarnya Prof sebab Dah kena COVID sekali tu, saya kena extra careful lah, ya Allah. okay, Prof. <laughs> Soalan yang saya tanyakan tadi Prof Berkaitan dengan uh, Kita dah bakal ma ma melangkah masuk ke endemik Adakah Memadai dengan SOP yang ada Kan Ataupun Macam mana Prof Ada tak negara-negara yang kita boleh jadi contoh Untuk panduan kita bersama Macam saya kata tadi lah Amin Tidak ada satu negara pun Yang ada. dikatakan berjaya uh, Untuk hmm. Dah berjaya lah menangani COVID-19 tetapi ada beberapa negara dah cuba untuk pulihkan ataupun hidup ke, ke fasa era sebelum covid sikit sebanyak macam Denmark tadi saya kata dan banyak negara lain macam UK bila Amin sebut stadium dia penuh dengan orang, tak ada penjarakan langsung, tak ada hard limit langsung dan setiap negara ada banyak perbezaan dia. Kalau tengok belah Asia ni lebih strict belakang belah belah Eropah lebih, lebih Eropah dan Amerika pun lebih bebas lah. jadi Uh, tidak, saya untuk saya pilih satu negara tu uh, susah lah untuk saya decide lah untuk saya cadangkan tetapi apa yang saya nak cadangkan sebagaimana saya cadangkan tadilah uh, apa gunanya kalau kita kononnya sebenarnya saya tak setuju uh, istilah beralih ke fasa endemik sebab macam kita kata tadilah hmm. dia bukan semudah tukar hari macam saya beritahu yeah. dalam bernama baru ni kan uh, macam uh, hari, ni, hari ni bulan hari ni 12 bulan esok 12 hmm. malam ni 13 bulan Maka bermulalah hari endemik Malaysia Mana boleh macam tu Cuma hmm. tak salah Macam Boris Johnson Dekat UK Satu hari dia kata yeah. Kita akan lift Semua uh, restriction. Tapi oh, dia, tak, dia mana tak, mana tak kaitkan dengan Istilah epidemiologi Kita sekarang telah masuk Ke herd immunity ah, Jeng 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 Mana ada <laughs> Mana boleh macam tu Tak boleh macam tu So uh, tapi Tak ada, tak ada isu Tapi mungkin lah Macam yang baru ni pun Ada orang kata Kita perlukan gimmick tu kat Malaysia Kita perlukan uh, Meraihkan macam tu lah di Malaysia Mungkin Satu nah, simbol. Ah, sebab, sebab, sebab saya bukan bukan politician Saya tak letih nak benda macam tu. <laughs> tapi dari segi epidemiologi pelik lah pelik. Sekarang kita masuk ke fasa endemik. Macam yalah, hmm. pelik lah tapi kalau itu boleh menarik perhatian rakyat untuk rakyat bersedia fine. Why It's not? okay. Just one of the way untuk kita promotekan benda tu. Cuma orang kata kita masuk ke fasa endemik tapi everything semua sama. Ah, Jadi hmm. pelik lah pun tak. Kalau dah ada endemik bermaknanya safer lebih selamat So pertama betul ke kita betul-betul selamat? Mungkin betul macam saya kata tadi. Saya tak tahu. Mungkin data yang dikaji oleh uh, institusi dekat KKM data menunjukkan memang dah selamat. So saya tak boleh kata apa. So bila dah pakar uh, institusi berkenaan kata dah selamat yakin selamat dan buat simulasi scenario planning memang kalau ini berlaku kita dah ready. Move, kita move on lah. Uh, cinema pun dah buka sikit-sikit. Lepas tu uh, apa gymnasium, sukan pun dah mula dibebaskan. Of course sekarang dilimitkan kepada kepada apa kepada uh, yang fully vaccinated, tapi saya tak nampak yeah. enforcement dibuat dengan secara secara apa tegas. Saya tak nampak lah dekat dekat uh, apa restoran pun kita tak nampak ada orang check. Uh, ada tapi ditanya dah ya dua kita tunjuk dua ha, masuk kan betul lepas. Ha, lepas Tapi lepas tapi tak ada orang check. So saya tak pasti apa perubahan yang akan dibuat. Tetapi kalau kita masuk kononnya pasal endemik tapi tak ada perubahan. So apa maksud pengisytiharan tersebut? So saya rasa bila kita masuk ke fast kononnya lah, kalau kita masuk, kalau betul kita endemic bermakna kita lebih selamat. Bila kita lebih selamat, seharusnya lah sekatan-sekatan ni dilonggarkan sepatutnya. Jadi itulah expectation, harapan saya lah ataupun expectation, jangkaan saya kalau kita dah endemic sepatutnya dilonggarkan sebab keadaan lebih selamat. Tapi adakah kita selamat? Tengoklah ICU uh, penggunaan ICU kita penggunaan ventilator kita, kebahadar kematian kita. Kalau semua isu tu telah kita selesaikan, kita pastikan memang kita betul selamat, maka tak ada isu. Kita masa kita uh, akan semua ni akan ditarik akan diangkat lah semua sekata-sekata akan diangkat satu persatu. I see. Okay Prof, yang ni walaupun dah banyak kali doktor dan juga dekat media pun dah ulas saya meraihkan penonton kita Rabiah Abdul Samad. Assalamualaikum. Betul tak Prof Uh, boleh tak Prof ulas tentang tahap imuniti orang yang telah sembuh dari Covid Contohnya saya lah Betul ke antibody terbentuk tak tahan lama dan mereka perlu divaksin juga Dari segi uh, uh, Okay uh, Sebenarnya pertama saya nak beritahu data-data yang kita ada dekat Covid-19 ni Keep on coming Bertambah dari hari ke hari kan uh, Okay uh, orang yang dapat COVID-19 belum cukup dia punya antibody dia untuk dia punya dia punya volume dia punya kad dia punya volume dia punya volume apa dia punya bilangan dia, punya bilangan. dia punya kuantiti dia untuk melak, me, sebagaimana orang yang divaksin jadi kita anggap hmm. dia tak cukup pertahanan badannya kalau orang tu vaksin dia punya level tinggi contohnya kalau kita dapat herd rendah macam tu sikitlah so dari kad dari segi bilangan volume dia tu macam bilangan dia tu tak tak cukup tinggi okey tak cukup parah-parah dia tak cukup tinggi ah ha, berbanding dengan uh, yang kita dapat vaksin jadi kita rasa bahawa sesuailah kalau orang yang terima yang yang terima dapat covid secara natural ni untuk dapatkan vaksin semula tak no harm okey supaya hmm. dia bertingkatkan dia punya kadar imuniti tetapi ada juga kajian yang mengatakan bahawa walaupun kadar dia rendah tetapi dia lebih sebab so, soalan tadi tahan lama ya so walaupun dia rendah tapi dia tahan lama ha, ada kajian berlaku macam tu Ah ha, yang kena Covid. Tapi dia still hmm. rendah, Min. Memanglah yeah. dia tahan lama. Malah antibody still ada lagi. Tetapi rendah. Ha. Buat apa? Jadi itulah maksud dia. Dia, dia tanya tadi hmm. tahan lama, jawapannya ada ada kajian kata tahan lama tetapi paras dia rendah. Mungkin kita rasa tak cukup untuk berbanding dengan orang yang dapat uh, uh, vaksin tadi. So sebabnya sekarang kita dah galak gambar Kalau tengok dulu orang cakap kalau dapat vaksin, kalau dapat Covid kita tunggu ah uh, 2 uh, bulan 3 bulan baru dapat dapat uh, vaksin lain. Yang dulu tu bukan sebabkan uh, data tapi sebabkan stok kita tak cukup. So ah. sementara you turn your turn terdapat dapat vaksin, you dah ada immunity walaupun tak banyak. At least berbanding yeah. dengan orang lain, orang lain tu lagi lagi mustahil untuk dapat vaksin. Macam tu. Sekarang dah vaksin dah banyak. Dah you dapat pat covid ah uh, tak lama lepas tu you boleh dapat uh, tu ambil vaksin, tak ada masalah. Ya. Yeah. Even selepas saya negatif covid pun kali ikutkan asalnya kan 3 bulan. Tapi bila saya merujuk pakar-pakar, dia kata 14 hari. Even lepas 10 hari pun dah boleh. Asalkan dah okey. Okay, okay yes, Prof. Betul. Last sekali, Prof. Apa nasihat, Prof? Apa cadangan, Prof? Sebab kita nak sarankan kepada kerajaan agar apa-apa istihad politik, istihad pentadbiran, kita tidak membuat keputusan yang salah. Saya tahu benda ni masih lagi tidak ada presiden. Tapi Prof sebagai pakar dalam uh, epidemiologi, di dalam statistik daripada kepakaran Prof, apa nasihat Prof? Okey, gila okay uh, gila soalan-soalan macam saya memang lemah lah kan. Tapi cuma saya nak beritahu uh, kejayaan sebenarnya kita melalui uh, COVID-19 daripada March tahun lepas lagi. Daripada Februari, hujung Februari, March sampailah sekarang kan. Jadi ada banyak uh, intervention yang dibuat oleh kerajaan. Uh, kalau nak kira dua dua kerajaan lah sekarang kan. So, kan daripada zaman. Eh, tiga, tiga kerajaan. Tiga kerajaan. Tiga kerajaan. Tiga kerajaan. Tiga kerajaan. Tiga kerajaan. Oh, COVID kan. Tukar-tukar. Uh, Jadi, kalau tanya saya lah. Tanya saya. Saya orang yang lebih positif pemikiran saya. Kita macam kalau kita nak timbang apple lah. Timbang apple. Kita masukkan sebiji. Kalau timbang nak timbang sekilo kan. Kadang pemberat yang zaman dulu pakai dacing kan. Letak, letak penimbang dekat sebelah. Letak apple sebelah ni. Letak sebiji. Dacing tak angkat lagi letak dua biji, dacing tak bergerak lagi. Mungkin letak yang ketiga, dacing buang naik atas. Takkanlah yang apple yang ketiga kata, sebab akulah dacing tu terangkat. Tak boleh dah cakap macam tu. Betul. Tu, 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 saya rasa benda ni adalah kumulatif. Sebab apa kita belajar. Walaupun kalau dia tak berjaya sekalipun, mungkin kegagalan dia menyebabkan kita belajar. Jadi lebih baik. Kalau tidak ada kegagalan yang sebelum ni, sebenarnya kita dulu bermula dengan kejayaan sebenarnya. Semua negara Betul, puji banyak. kita. Aha. Lepas tu, ada masalah. Sampai sekarang kita ada, ada masalah dengan, bermula dengan uh, pilihan raya negeri Sabah, kan? Lepas tu, sampai sekarang kita tak settle-settle. Tapi tak boleh nak kata sebabkan, tapi benda tu memang macam koinsiden lah berlaku ketika berlaku. Tapi bukanlah uh, kita boleh buktikan secara uh, inilah, uh, epidemiologi, secara causality, secara penyebab uh, yang yang perlukan uh, kajian yang sepenuhnya. Dan tu lah saya punya konsep adalah, benda ni adalah uh, sumbangan semua orang. So kalaulah berjaya sekalipun kerajaan sekarang yang baru ni, kalau kaitkan politik, bagi saya ialah bersifat kumulatif dengan semua-semua yang lain tu. So kita tak, tapi hmm. politik is politik lah. Dia akan yeah. claim. Jadi yang tu bagi saya itu akan menyebabkan rakyat akan, akan bagi saya rakyat yang akan merana. Sebab so, so, satu hmm. satu yang lain akan datang, dia akan cuba cuba tunjukkan kononnya pembaharuan. Dia buat contohnya transformasi. Tapi kalau kalau memimpin kita yang ada ni ikhlas, e memang betul untuk rakyat. Bukan untuk diri sendiri. Saya rasa insya-Allah kita semua dalam dalam kepimpinan pem, pem, yang baiklah. So lebih daripada itu saya tak kerti nak komen amin. So saya punya rasa adalah semua pemerintahan yang terdahulu semua ada contribution kepada apa yang berlaku hmm. sekarang. Jadi itu saja ya. yang saya boleh komen amin. Okay, saya pada tu fikir-fikirkan. Prof uh, walaupun uh, disebabkan Prof Uh, jawab pendek Saya kena bagi juga Soalan ni Prof <laughs> Ni nak tanya Adakah pengambilan vaksin Pada masa akan datang Tak free dah uh, Yang ni Saya rasa kena jawab Prof <laughs> Okay Kalau tanya saya Saya eh No Kena bagi Sebab hmm. Sebagaimana kita bagi Banyak vaksin lain free Ini adalah public good apa maksudnya apa ke uh, satu hak bukan hak lah satu nak kata hak tu berat sangat tapi adalah tanggungjawab kerajaan untuk pastikan rakyat kita selamat jadi sama mm -hmm. kalaulah kita satu masa kita perlukan booster ketiga kalau perlu mm -hmm. macam seolah-olah macam ke arah itu macam ke arah itu mm -hmm. kan uh, maka bagi saya kerajaan seharusnya terus untuk memberi vaksin secara percuma cuma mm -hmm. tu sebabnya kerajaan kena buat PK sustainability planning dia untuk develop yeah. kita punya vaksin sendiri supaya kita tak perlu mengharapkan negara luar. Kita tak tahu lagi varian apa yang akan keluar. Jawapan saya, saya tak setuju. Uh, in fact, testing pun saya minta supaya free kepada rakyat. Apatah mm -hmm. lagi vaksin. Mm -hmm. so, jawapan saya. Dan kepada rakyat sementara free ni, pergilah ambil. Ya Allah, aku payahlah. <laughs> Last but not least, Prof. Betul ke Indonesia dan juga India uh, negara sangat rendah peratus vaksinasi tapi berjaya menurunkan kes? Betul. Secara factual, betul? Betul. Indonesia apa? amazing. Dia punya vaccination rate sebenarnya meningkat. Meningkat. Okay. Uh, dia dah mula bagi booster ketiga kepada uh, paralinus dia. Sebab dia pakai Sinovac oh. kan? CoronaVac kan? Untuk baksa ketiga dia bagi Pfizer ke? Apa, saya tak ingat. Uh, tapi bukan okay. uh, Sinovac. Sebab Sinovac, yalah. Uh, so, jadi... Uh, Memang betul dia berjaya mengurangkan apa mengurangkan dan dari segi dari segi kadar per penduduk memang kita masih tinggi kita lebih, kita lebih hmm. melebihi daripada US. Tetapi I kalau see. jumlah yang diberi vaksin sehari Indonesia melebihi kita. Sebab dia rakyat dia ramai. So hmm. kalau jumlah yang diberi vaksin sehari lebih ramai. Ini menyebabkan saya bimbang sebenarnya di Malaysia. Sebab kalau kita tengok hmm. mega PPV kita uh, saya selalu tak setuju tentang mega PPV sebab dia dia adalah boleh punca uh, jangkitan. Tetapi kadar kita sebelum ni lebih kurang setengah juta sehari dos. Yeah. Sekarang ni dah uh, sekitar dalam 300 ribu. 300, uh, sebelum ni setengah juta, eh? 500 ribu. Sekarang tinggal 300 mm -hmm. ribu sehari lebih kurang. Tapi saya tak nampak macam mana kita boleh kekalkan momentum tu. Sebab dalam vaksin ni, dua penting. Liputan, berapa ramai yang akan dapat vaksin. Kedua adalah dia punya kelajuan, kecepatan. How fast and how wide the vaccine roll out. Mm -hmm. So dua-dua ni penting. Memang eh uh, insyaallah satu touch paper uh, kami daripada UI dengan Labuan akan keluarkan. Uh, memang akan cuba membuktikan bahawa bukan saja liputan tu penting tapi kepantasan kita memberi vaksin juga mustahak. Jadi saya mengharapkan kerajaan supaya segeralah kembalikan kita punya rate kepada 500000 kembali. Saya tak tahu macam mana dia akan buat. Sekarang dah mula mega PPV dia akan tarik, mungkin dia akan mobiliskan, mungkin kita buat uh, hmm. apa vaksin bergerak uh, sebagaimana beberapa tempat uh, di, di, di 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 apa negeri-negeri kat mana eh? dekat Sarawak ke? Lah. Dekat mana? Yang dekat Sabah. Ya buat, uh, buat PVB bergerak. Saya tak ingat kat mana. Ada uh, dah mm -hmm. mulakan mm PVB yang bergerak. Jadi benda tu yang kita boleh uh, buat untuk tambahkan, cepatkan uh, vaccination. Ini mm -hmm. tu komen saya lah kot. I Amin. Mean. Bukan sebab faktor ivermectin lah, di India sebab saya ingat saya, India pernah istihar lepas tu tarik balik. Ah, ok. Ivermectin di India ni bukan semua negara. Dia ada banyak banyak negeri dia kan. Uh, ada setengah memang guna Ivermectin. Ada kerajaan dia. Ada setengah, kebanyakan lain tak ada. In fact, in, pada bulan March, Uh, ministry dah tarik balik penggunaan Vemectin Australia dah hmm. ban Vemectin Singapura dah ban Vemectin hmm. Di Malaysia pun ada banyak kematian oleh Vemectin Jadi uh, bukan Sebagai saya hmm. uh, I don't think so Bukan Sebab Negara yang hebat Yang kita nak memerlukan antara, Kita tengah mencari rawatan untuk Vemectin uh, Rawatan untuk Covid-19 Jadi kalau kita tahu Vemectin 2 bagus, Pakailah kenapa Apa masalah dengan Vemectin Pakailah Pengeluar pun kata, Vemectin di, uh, dibuat bukan untuk Covid. Yeah. Pengeluar dia, Merck pun cakap, bukan untuk uh, untuk Covid-19. So, kalau kalau bagus, pakailah. Apa masalah? Dia tak boleh pakai. Tapi kalau tak bagus, kenapa nak pakai juga? Jadi, kerajaan kita, orang-orang yang merawat pesakit, semua dah tahu. Bagus ke tak bagus. Dan mereka yeah. sekarang ni, ramai dekat ICU. Mungkin tadi siapa yang nama uh, doktor yang dekat ICU Putrajaya tu. Mungkin dia dah rawat orang yang ada Vemectin. Contohnya lah kan. So kita dah tahu sama ada macam itu bagus. ni orang yang merawat pesakit cakap ataupun mm -hmm. itu itu still testimonial itu masih testimonial. kita kena mm -hmm. tengok data yang ada data yang ada pun belum cukup Cochrane pun macam yang lepaslah yeah. Cochrane database pun cakap dia tak berkesan jadi nak cakap apa lagi nak perjuangkan apa lagi <laughs> saya tak saya tak faham nak perjuangkan okay. apa lagi <laughs> uh -huh. baik prof uh, sebagai penutup apa pesanan prof kepada seluruh rakyat Malaysia agar kita terus tabah dalam mengharungi ujian COVID-19 ni. Silakan Prof. Yang paling penting sekali kan, um, bila kita nak decide apa-apa untuk untuk diri kita ke untuk keluarga kita ke untuk isteri suami kita ke, carilah fakta, carilah maklumat yang betul. Jangan jangan dengar-dengarlah. I Amin mean, rakyat Malaysia ni kita kita ramai rakyat Malaysia ni sangat sangat affected by social media. Ah mm -hmm. uh, kalau contohnya bila ada paralimpik kita yang tak dapat emas tu dia belasahnya mm. kita kalau bab kalau bab kalau perang ni based on social media Malaysia akan menanglah mm -mm. um, tapi data benda yang serius melibat, melibatkan nyawa ni kita tak boleh main rasa-rasa agak-agak ijtihad diri sendiri kononnya tanpa rujuk kepada pakar yang betul-betul pakar bukan pakar yang disebut pakar dan saya tak kerti apa nak cakap lah main sebab, sebab hmm. orang ni dia mudah sangat Malaysia ni Malaysia ni mudah sangat percaya dengan WhatsApp daripada, sosial, daripada hmm. yang apa uh, apa uh, oh, real pakar cakap dia akan katalah ini arus arus apa apa dia panggil ya? mainstream ah hmm. tak nak terima kalau dia cakap tak nak terima CDC cakap tak nak tengok tak nak terima FDA cakap tak nak terima tak tahu siapa dia nak nak, nak, nak terima saya so, tak pasti siapa dia nak terima lagi dah. Tiba-tiba so, dia kata, I don't believe in WHO selama WHO pantu seluruh dunia dia tak cakap pula bising-bising Jadi, saya pun rasa macam kalau orang cakap uh, vaksin tu memberi mudarat kan uh, ada orang kata bukan bukan vaksin yang beri manfaat sorry bukan vaksin beri manfaat Allah beri manfaat betul saya setuju tetapi hmm. vaksin, mudarat juga ketentuan Allah bukan vaksin beri mudarat Allah yang decide kalau Allah tak izinkan hmm. you tak akan dapat mudarat kalau Allah tak izinkan, vaksin takkan bagi manfaat. Yang bagi manfaat, eh, Allah je. So kenapa? Kita, kan ada sahabat Nabi yang minum racun, dia tak mati. Sebab dia kata yang bagi hidup dan mati adalah Allah, bukan racun. saya bukan suruh minum racun. Kan? Iman kita tak cukup tinggi macam sahabat. Yeah. Benda maksud saya, kalau kita yakin Allah yang bagi manfaat dan mudarat, ambil lah vaksin, apa masalah dia? Jadi, jadi itulah saya punya last nasihat kepada semua orang uh, jumpalah yang betul-betul pakar dan kita doa lah pada Allah supaya Allah buka hati kita. Semua orang semua cerita pasal Allah, semua orang siap, -siap, baca Yasin lagi pasal mm -mm. yang pro sains ni tapi saya pun tak tahu nak cakap apa sebab uh, kefahaman ni semua uh, daripada Allah dan saya pun harap uh, serahkan kebenaran supaya Allah wa'alam lah saya supaya Allah uh, tunjukkan saya benda yang betul lah apa yang saya cakap ni betul. Moga-moga apa yang saya cakap ni uh, benda yang betul. Saya pun tak tahu sebenarnya. So saya sentiasa berharap supaya Allah tunjukkan saya benda yang betul dan saya dapat um, advice orang benda yang betul. Ah uh, itu saya dah pernah ambil engagement. Baik, Profesor Dr. Jamaluddin Abdul Rahman, terima kasih banyak kerana sudi bersama pada hari ini. Uh, bukan senang nak dapat tapi waktu prof sangat kami hargai. Dan pada semua yang sudah menonton, ayuh kita ber bertindaklah di atas kefahaman ilmu Jangan kita takwil dalil-dalil agama mengikut kepala kita sendiri. Prof, saya sendiri banyak berdebat di sosial media dengan puak-puak ni. Mereka guna hadis-hadis, dia bawa ayat Quran tapi bila saya tanya. Contoh, hai, Prof, dia kata, dalam Quran tak ada sebut pun vaksin. Saya kata, dadah ada sebut tak dadah? Dia kona-kona-kona, last kali dia kata saya bodoh. Lah, kau dah tak jawab soalan aku. Lepas tu pula dia kata aku bodoh. So saya tanya kau tahu tak apa itu usul fiqh? Apa itu ilah dalam hukum? Dia tak jawab, Prof. <laughs> Akhir sekali dia claim dia sebagai pengkaji. Hmm, pengkaji tapi soalan tak terjawab. Jangan kita tergolong di kalangan ini dalam kita menyambut kemerdekaan. Selain pada kita merdeka daripada penjajah, kita perlu merdeka dari kejahilan. Prof, insyaAllah kita jumpa lagi. Pada semua anda semua, terima kasih kerana join, kerana komen, like dan share. InsyaAllah saya Amin Idris, mohon mengundurkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. why